Tiga suplemen yang saya sarankan dapat membantu turunkan berat badan you all. Dengar sampai habis, saya nak reveal satu rahsia kepada you all. Sebelum tu, jangan lupa follow saya dan save video ni untuk jadi peringatan kepada you all nanti. Nombor satu, fiber. You all boleh dapatkan pil-pil fiber ataupun psyllium husk untuk diamalkan setiap hari. Tapi kalau you all boleh makan sayur-sayuran, utamakanlah sayur-sayuran. Tapi ramai antara kita yang tak berapa suka sayur, you all boleh dapatkan suplemen fiber ni. Sebelum saya cerita yang nombor 2, saya nak bagi disclaimer dulu dekat you all. Pengamalan suplemen ini bukanlah mandatory untuk you all turunkan berat badan, tapi ianya membantu. So, kalau tak guna pun tak ada masalah. Kalau guna, ianya membantu. Nombor 2 ialah fish oil. Fish oil meningkatkan kadar sensitiviti insulin dalam tubuh dan ianya memang mampu untuk menggalakkan pembakaran lemak dalam tubuh. Dan nombor 3 ialah kafein. You all boleh dapatkan pil-pil ataupun you all boleh consume kopi itu sendiri. Kafein memang ada kajian meningkatkan kadar metabolisme badan, yang mana bila kadar metabolisme tubuh you tinggi, you all membakar lebih cepat lemak dalam badan. Cuma rahsianya saya nak bagi tahu, saya hanya amalkan 2 suplemen sampai hari ini, iaitu fish oil dan juga kopi yang saya minum setiap hari. Tapi you all kena jelas, yang menyebabkan you all berjaya ialah mengubah tabiat you all yang lama kepada tabiat baru. So bagaimana nak ubah tabiat? You boleh dapatkan series yang saya sediakan, 7 step dan 3 prinsip untuk dapat berat badan normal. InsyaAllah, series ni saya cerita A sampai Z, bulan ke bulan apa yang you perlu buat untuk mengubah tabiat buruk you yang menggemukkan kepada tabiat baru yang akan menurunkan berat badan you all. Terima kasih sebab dekat sini. Jangan lupa like, komen dan share video ni. Assalamualaikum, salam sejahtera dan bye-bye.